Assalamualaikum semua. Saya Cikgu Faiz, cikgu sains anda. Untuk video kali ini, masih lagi dengan tajuk kadar tindak balas tetapi standard pembelajaran yang berbeza. Pada video ini, kita akan menyatakan maksud kadar tindak balas dan menentukan kadar tindak balas. Are you ready? Jom kita mula. Tindak balas. Apakah maksud kadar tindak balas? ia adalah perubahan kuantiti bahan tindak balas ataupun kuantiti hasil tindak balas per unit masa dan ini adalah formula untuk kadar tindak balas okey seterusnya mari kita lihat contoh soalan 0.3 pita magnesium bertindak balas dengan asid hidroklorik cair berlebihan sehingga lengkap dalam masa 30 saat Hitung kadar tindak balas bagi tindak balas tersebut. Jadi, jika ada soalan hitung, kita perlu tahu formula kadar tindak balas. Okey, kadar tindak balas bersamaan dengan perubahan kuantiti bahan ataupun hasil tindak balas bahagi dengan masa berlakunya tindak balas tersebut. Okey, 0.3 gram pita magnesium direndam dalam asid hidroklorik cair. Jadi semakin masa berlalu, awak boleh lihat daripada kosong saat, kemudian sepuluh saat, dua puluh saat, tiga puluh saat, apa yang jadi kepada pita magnesium adalah dia makin mele, menarut kemudian habis tiada. Okay, daripada kosong poin tiga gram, pita magnesium sekarang tiada tinggal kosong gram lah maksudnya tiada habis Okey. jadi sekarang kita sebenarnya dah ada maklumat iaitu kita nak ambil yang mana satu cuba tengok kotak kuning ni adakah kita nak ambil kuantiti bahan atau kuantiti hasil hmm. jadi apa hasil daripada tindak balas ni ada tak hasil di sini tiada kan awak nampak Pita magnesium telah larut Jadi kita tak nampak hasil Yang kita nampak adalah bahan Iaitu pita magnesium sebagai bahan tindak balas Akhir sekali dia telah larut sepenuhnya Bersama dengan hidroklorik cair Asid hidroklorik cair Maka kita boleh masukkan maklumat Iaitu 0.3 gram ini Merujuk kepada kuantiti bahan tindak balas Jadi perubahan kuantiti bahan tindak balas adalah 0.3. Daripada berat pita magnesium tu 0.3, dia larut bersama asid hidroklorik cair menjadi kosong. Maksudnya tiada, habis dia larut. Maka perubahan maksudnya kita kena toh, tolak 0.3, tolak 0.0 gram. Dan tindak balas ini berlaku dalam masa 30 saat. Okey, jadi bahagi dengan 30 saat untuk masa. Okey, ambil 30 saat. Tekan-tekan kalkulator. -tekan awak akan dapat jawapan 0.01 gram per saat. Okey. Ha. Uh, jadi itulah cara pengiraan untuk kadar tindak balas. Ini adalah basic untuk pengiraan kadar tindak balas. Okey, sekarang jom kita buat latihan pengiraan kadar tindak balas purata. Di sini awak ada nampak ataupun jumpa ayat baru iaitu ada ayat purata belakang tindak balas tu. Okey, jangan risau, mudah saja. Jom kita tengok soalan. Soalan ni ada dalam buku teks Sains Tingkatan 5, muka surat 119. Jom buka sekarang buku teks, kita tengok contoh dan jawab latihan ni sama-sama. Okey. Soalannya. Cikgu baca, perhatikan rajah 4.5. Hitung kadar tindak balas purata A dalam minit pertama, B dalam 2 minit pertama, C dalam minit kedua, D dalam minit ketiga dan E keseluruhan bagi tindak balas. Macam sama kan A, B, C, D? Macam sama tapi tak serupa. Perbezaan ketara yang kita boleh nampak adalah untuk soalan A dan B ada ayat pertama dekat belakang. Betul? Untuk soalan C dan D ad, tak ada ayat pertama dia hanya dalam minit keberapa. Okey jadi untuk pengiraan kadar tindak balas purata anda perlu peka dengan cara soalan tu ditulis. Ada dua jenis. Yang pertama, dia akan tulis dalam berapa minit pertama. Ha, dan obviously, jelasnya, untuk jenis yang ayat soalan pertama ni, dia ada letak pertama. Ada ayat pertama. Ha, dalam minit pertama. Dalam dua minit pertama dalam tiga minit pertama. Ha, secara jelas ada ayat pertama di belakangnya. Dan ayat soalan yang kedua pula adalah dalam minit kedua. Dalam minit ketiga. Dalam minit keempat. Ha, tak ada ayat pertama. Okey, tapi dia terus minit ke berapa dia nak? Ha, minit kedua ke? Minit ketiga ke? Minit keempat. Nampak macam serupa tapi tak sama, okey. Sekarang jom kita buat soalan A. Soalan A minta kita hitung kadar tindak balas purata dalam minit pertama. Okey. Graf menunjukkan isi padu gas hidrogen. Itu adalah hasil tindak balas sebenarnya. Okey, bahagi dengan masa. Jadi kita tengok formula. Hmm formula minta kuantiti hasil tindak balas bahagi masa. Jadi awak perlu tahu dulu dalam masa 60 saat yang pertama tu berapa gas hidrogen yang terhasil kita boleh cari daripada graf. Okey, gunakan pembaris, letakkan pada graf, okey, pada sengkang 60 saat. Naikkan sahaja, jalankan gerakan sahaja pen atau pensel awak sampai awak jumpa garisan graf. Okey, bila dah bertemu dengan garisan graf, lintangkan pembaris jalankan pula pen atau pensel ke paksi y sebab kita nak cari berapa berapa banyak gas hidrogen yang dah dilepaskan pada 60 saat tu jadi sekarang kita dah dapat iaitu ketika ataupun pada 60 saat pertama ataupun 1 minit pertama Sebanyak 20 cm padu gas hidrogen telah dilepaskan. Jadi sekarang kita dah dapat isi maklumat ni dalam formula. Sebab formula kata yang pertama sekali yang atas ni ni dia nak perubahan kuantiti hasil. Ha, jadi perubahan kuantiti hasil kita adalah 20 saat pada masa 6 sorry 20 cm padu pada 60 saat. Okey, jadi 20 cm padu gas hidrogen bahagi saja dengan masa yang soalan minta iaitu 60 saat ataupun 1 minit pertama. Tekan-tekan kalkulator -tekan kita akan dapat jawapan 0.33 cm padu per saat. Senang sahaja. Soalan B, minta kita hitung kadar tindak balas purata dalam 2 minit pertama. Jika 1 minit bersamaan dengan 60 saat, maka 2 minit berapa saat? Senang, darab sahaja 2 minit, darab 60 saat, maka akan dapat 120 saat. Jadi soalan ni minta kita hitung ha, pada 2 minit pertama berapa kadar tindak balas. First thing first, kita kena tahu ketika 2 minit pertama ataupun 120 saat berapa isi padu gas hidrogen yang terhasil. Jadi awak boleh kira sendiri daripada graf, cara dia mudah sahaja ambil pembaris, letakkan pada graf, okay. letakkan pada senggat 120 saat sebab 120 saat adalah 2 minit pertama. Okay. gerakkan pen atau pensel ke atas sehingga awak bertemu dengan garisan graf yang warna merah dah bertemu lintangkan pembaris terus gerakkan pen ke paksi y untuk kita tahu berapa nilai paksi y kemudian kita akan dapat kuantiti ataupun isi padu gas hidrogen yang terhasil pada 120 saat terus boleh gantikan pada formula iaitu ketika 120 saat, gas hidrogen yang terhasil adalah sebanyak 30 cm padu bahagi dengan 120 saat. Okey, jadi ini 30 cm padu adalah kuantiti hasil tindak balas. Okey, kita ganti semula dalam formula. Tekan-tekan kalkulator, -tekan kita akan dapat jawapan 0.25 cm padu per saat boleh okey sekarang kita nak jawab soalan C soalan C minta kita kira kadar tindak balas purata dalam minit kedua okey kita fahami sikit ayat tu dalam minit kedua maksudnya dia tak nak minit satu ha, kalau kita tengok graf ni yang saya highlight kan kita nak kira dekat situ je sebab itulah dia dalam minit kedua bila dalam minit kedua mestilah antara 60 saat hingga 120 saat kenapa sebab satu minit, basic tadi, 60 saat. Dua minit, 120 saat. Okey, jadi kita nak kira pada kawasan yang cikgu highlightkan. Okey, buat macam biasa yang cikgu ajar tadi, guna pembaris semua tu. Okey, ketika 60 saat, isi padu gas hidrogen adalah 20 cm padu. Ketika 120 saat, isi padu gas hidrogen adalah 30. 10 cm padu. Maka jumlah yang terkumpul pada minit kedua tu kita tolaklah nanti okay, perubahan hasil atau perubahan isi padu gas hidrogen tu 30 tolak 2 10 kemudian bahagi dengan masa iaitu masanya adalah 120 tolak 6. 10 sebab kita nak dalam minit kedua. Jadi, jawapan akhir yang kita akan dapat adalah 0.17 cm padu per saat. Okey, boleh faham. Soalan diminta kadar tindak balas purata dalam minit ketiga. Bila dalam minit ketiga, maksudnya kita tak nak minit pertama dengan kedua, kita nak minit ketiga sahaja yang cikgu highlight pada graf. Okey, jadi satu minit enam puluh saat. Tiga minit bersamaan dengan berapa saat? Darablah enam puluh jadi bersamaan dengan seratus lapan puluh saat. Maka kita nak tengok antara seratus dua puluh hingga seratus lapan puluh saat sahaja. Maka buat macam biasa, macam yang pernah kita belajar sebelum ni kita cari pada saat ke seratus dua puluh berapa isi padu gas hidrogen? Tiga pada saat 180 berapa gas hidrogen? 35. Masukkan dalam formula. Okey, 35 tolak 30. Dapat jawapan 5. 180 tolak 120 dapat jawapan 60. Tekan-tekan kalkulator, 5 bahagi 60 akan dapatlah jawapan 0.08 8 cm padu per saat. Jadi cikgu harap awak nampak perbezaan ketara dia iaitu jika ayat soalan tu dia ada ayat pertama-pertama. Contoh macam soalan sebelum ni. Okey contoh macam soalan sebelum ni. Dia nak kata tindak balas purata dalam minit pertama. Dalam dua minit pertama. Jika ada ayat pertama maka kita perlu ambil daripada awal. Tengok apa yang cikgu highlight pada graf. Daripada kosong. Okey, tetapi jika tak ada ayat pertama, dia nak dalam minit kedua, dalam minit ketiga, kita nak dalam minit tu saja, Jangan ambil daripada kosong. Okey, kena ada tolak daripada minit sebelumnya. Okey, jadi cikgu harap awak dapat bezakan kedua-duanya. Okey, jom kita tengok macam mana nak jawab soalan yang tanya. Kadar tindak balas purata bagi keseluruhan tindak balas. Ni kotak hijau ni dia ada bagi tips tau. Dia kata tindak balas berhenti pada 180 saat dan bukan 360 saat. Kenapa dia cakap macam tu? Sebab saja mungkin ada kecenderungan untuk ambil di sini, betul? Dekat hujung graf ni. Okey, jom kita tengok sama-sama eh. dekat sini garis lurus. Ha nampak tak? kat sini tu garis lurus. Jadi sebelum garis lurus tu, di situlah point di mana tindak balas telah lengkap, telah berlaku, telah selesai. Jadi letak pemaris dekat situ. Okey ini point masa dia. Okey iaitu masa dia adalah seratus lapan puluh saat. Jadi kita tahu tindak balas ni lengkap atau berhenti ketika seratus lapan puluh saat. Jadi untuk kita kira kita perlu tahulah jumlah isi padu hidrogen yang terkumpul. Jadi gerakkan pen ke paksi Y untuk cari isi padu gas hidrogen yang terkumpul dan anda akan dapat 35 cm padu. Maka kita dah ada maklumat kita boleh masukkan dalam formula. Formula minta jumlah isi padu gas hidrogen yang terkumpul. Okey jadi kita dah dapat iaitu sebanyak 35 cm padu. Okey. Okey masa pun kita dapatlah 180 Okey masukkan 180 Jadi kita akan dapat jawapan akhir dia 0.19 cm padu per saat Jadi ingatnya eh, untuk keseluruhan kadar tindak balas Sila cari point di mana sebelum graf tu malah Constant Ataupun ni garis lurus Itulah point di mana tindak balas berhenti Dan untuk kita masukkan dalam formula Cari nilai di situ Okay. Sebelum line tu, garis yang graf tu, straight. Maksudnya dekat situ dia malar. Okay. Itu sahaja dari cikgu. Cikgu harap video ni bermanfaat untuk awak semua. Saya Cikgu Faiz, Cikgu Sains anda. Bye!